kantinnya. Then sekarang kita nak bayar hotel kita stay. Kalau cakap diorang dah release stay duit, tapi sekarang kita belum dapat duit kita. Huh? Kalau kita dah tak ada duit nak telefon suami tu, si Moon busy kan. Kalau aku telefon mata aku kan, masih dia boleh kasih kan. Aku cakap orang tinggal bawa basi dia, dia Sungmin lah. Sungmin. Sungmin ni. Sungmin ni. Eh dia, apa nah lagi? Yes. Dua penko. Tak boleh, tak boleh, tak boleh. Tak boleh, tak boleh. Kita buat apa? Minum water je. Ya? Yeah? Korang ni masih datang tempat si. Dia nak mop si. Cakap tak payahlah. Dia rubbish je pun. Cakap tak cakap payah tadi? Aunty. Ajuma. Ajuma. Si bomang. Awe. Alah, kan naik sarok kot tadi. Aku ke? Tahu des. Tahu tekan yes ke? Ajuma. Ajuma kita. Ajuma. Dah, tak ada. Dah. Asyik muka aku je. Awe dah tak stress lagi lah. Stress rasa. Ni perempuan lagi stress dah tak boleh belanja. Mak, biasa yuk. Mak, yuk. Saya tak boleh belanja. Macam nak beli Louis Vuitton. Punya lanjat. Hai, Elia. Bila kau cakap Louis Vuitton, semua pusing ke? Punya lanjat. Louis Vuitton siap. Ni, meja kerja kita. Banyak yang kerja. Dia dah plug out. Dia dah plug out. Tak faham satu. Ni nak buat apa ni? Adik datang sudah, Mas. Itu dua antena. Antena. Kan pemang kudu ni. Dia lalu cik pasang aku. Aku menyampah pemangan dia. Si pemang kudu nampak ni macam tiang saya. Apa lagi dah ni? Ni best kita berdua. Discord. Yes. Ay, Rani. Eh, tamu dulu. Kau tahu kau 5 se. Lagi 15 minit se. Tengok hari ni. Nak kau 5 belum keluar-keluar lagi se. Ni semua pasal perempuan bodoh kat bawah Cibaisi lah. Cibaisi. Buat baru Cibaisi. Dah stop. Ni perempuan gila Sheila buka tingkap. Dah tahu sejuk nak mampus buka tingkap. Borohnya perempuan.